Jackson. Samson minta dibersihkan kalau sore sama pagi. Nah ini kotor nih ini. Yuk, oke. Rumah. Nih, bawah nih. Oh. Sini. No, tuh. Enak, Jon. Ganteng, Josh. Nah, lagi. Nah, segini. Nah. Oke, mantap. Yes. Ini namanya si Samson, si gembul. Minta disisir. Biar ganteng. Oke, dah siap. Siap, action. Oke. Yes.